Enggak, eh. Coba tanya aduh. Boleh angkat atau enggak itu dijahit? Satu, dua, tiga. Boleh angkat. Tu yang apa Empire tu macam mana? Ah, Empire tu tinggal kalau ambil dapat tu ambil. Jadi. Ah tu, tu Farah tu. Eh. Boleh ke? Farah eh. Okay guys. Sebenarnya saya punya PA, nama dia Farah. Itu hari saya pinjam kereta dia pergi beli okok. Lepas tu saya rasa kereta dia eh, stop. Kereta dia membuai-buai. Mana dia pergi? Ha? Ha, tunggu buat video je lah. Apa ni? Adil. Kereta dia buai-buai tahap gabannya. Cuma tunjukkan kebuaiannya. Ah ni Farah cakap hai. Hai. Ah nampak. Inilah kereta you. Ni perasan. Okay, ha. Ah tapi bawa laju balik rumah kan? Mana ada. Ah kereta ni kereta apa? Atos Hyundai. 1.0 tapi dia ni kaki bawa laju juga. Ha. Datang kerja punya laju bawa kereta. So hari ni saya nak buka zoomer kereta Atos ni saya nak tunjuk dekat dia orang sebab ada juga follower saya tanya Atos Atos boleh buat tak? Ha, so kereta you jadi bahan uji kaji boleh? Boleh. Ha, lepas ni lagi laju lah you bak. Okay. Ha. So, okay, nanti Kang buka cuba you, I nak you tekan juga. Eh? I tekan? Ha, you tekan lah cuba tu. Oh, boleh? Okay. Ha. Alright, so stay tune guys, kita buka cuba dia. Okay Farah, ni cuba you. 4-4 dah keluar dah. Kejap je buka cuba kereta Atos ni. Nah, I show you tekan. Tekan je. Boleh tekan tak? Macam tu je tekan je. Saya tak tahu. So, dia pakai tekan. Jari macam ni je tekan. So, saya pun nak tekan juga ni. Boleh tak pakai cara barang? Oh tu. Eh boleh. Alah. So, lembik lah kereta you ni. Ke mana nak batal corner ni nak balik rumah ni. Ha, ni. You pula tekan ni. You tengok cara dia tekan macam mana. You nak tekan? Ha, tekan je. So nampak absorber Atos je memang lebih eh. So I akan buat balik absorber you. Nanti kan you tekan lah, try tekan boleh tak tekan. Lepas tu nanti kan balik baru you rasa beza tu. So guys, Atos pun boleh buat absorber. Nanti boleh tak nak bantai kereta you dekat mini genting? Boleh? Boleh eh. Okay, stay tune guys. Haa Farah, saya ganti Boss One pula. Farah punya absorber kita dah siap buat. Sekarang kita dah buat 40% stiffer, dah tukar komponen dalaman dia semua. So sekarang kita siap cat juga. Nampak? Dah cantik dah bah, daripada buruk yang tadi ni. Okay, Farah kena try tekan. Boleh tak tekan macam tadi? Itu ke? Air pegang ni? Tak boleh? Tak boleh. Okay. Bermakna dia dah keras. So bila masuk kat kereta, baru ada balance. Betul tak? Okay. Itu je Farah nak cakap. Cuba cara bercakap. Farah cakap sikit. Farah ni tak reti bercakap lah kan. Bila dia. Malu. Tak apa. Lepas ni kita buat apa Farah yang dengan absorber ni? Masukkan balik. Masuk balik dengan kereta. Itu kita test balik nanti. Nanti bila bos dah balik, kita suruh dia work the corner dengan kereta Farah. Okay? Hai. Okay Farah. Kereta you dah siap. Lepas ni you boleh work the corner. Okay? Tak nak? Tak nak. Takut. Okay. Goyang kuat lah sikit. Jangan dia nipu. Okay lepas. Tapi cuba angkat. Tak eh. Tengok tayar tu. Boleh angkat tak angkat itu boleh jahit. Satu, dua, tiga. Boleh angkat. So kita nak pantai corner. Tengok tayar dia angkat ke tak. Satu orang kata atau corner terbalik kan. Kita pergi pantai corner. Okay. Okay Farah. Kita cuti pembelasan kereta. Dia tak pernah belasan kereta ni kan. Tak pernah. Tak pernah wet the corner. Tak pernah. Pegang kuat sikit eh. Tak reti. Cilak. Pertama kali saya bawa Atos ke pantai kon. Pernah lagi ya? Tak pernah.
Okay guys, kita dah sampai tempat yang dinanti-nantikan. Jangan lupa Hafiz ada berada di dalam ni. Nanti mesti ada orang tanya. Ada lah, dia buka Hafiz. Begitu Syuli. Hafiz. Okay, kita pantai corner. Maaf, inilah power yang ada. Kita tak boleh pergi lagi. Boleh. Tapi dia steady lah kan. Beza tak? Beza. 1, 2, 3, kita membelasah corner time turun mungkin. Sembilan rumah lagi. Nanti kat saya akan terangkan. Itu dia. Guys, tadi saya dah rasa kereta saya dalam kereta. So now kita nak tengok dari luar pula. So, bagaimanakah rasa kereta Atos anda? Wow, macam tak pernah tengok kan, sebab ni first time kan. First time rasa macam itu kan. So, you pun memang sebelum ni tak berani kan nak pantai corner macam itu kan? Memang tak. Pakai kereta you tu hari yang rasa macam berbuai kereta you ni. Buatkan lah kalau staff member tak boleh buat ke corner kan. Kita akan pastikan semua staff kita boleh buat. Okay. Kalau korang nampak kereta Atos Farah ni, jangan cucu, memang tak boleh corner. Tak boleh corner pula? Apa yang cakap? Tak boleh cocok. Dia kata tak boleh corner. Atos pun boleh corner, tadi tayar terangkan lah. So, okay Farah, macam mana rasa kereta tu tadi? Best. Kalau cakap tak best, gaji dia akan ditolak. Kenapa macam tu? So, okay, tak payah cakap banyak lah. Drive auto, whack the corner.